Hello dan selamat kembali ke satu lagi episod. Jom main Motorsport Manager. So aku pun sudah aku punya driver antara yang terbaik dalam division. Atau mungkin ni ikut prestasi, ikut previous race kot. Quarters kita average, staff average, sponsor kereta kita macam miskin sikit. So kalau boleh kita nak try improve kereta kita secepat mungkin. Okay. Right, continue. Okay. Ni design apa wing? So apa kita nak improve? Kita terus buatkan lagi yang ni. Ya, aku rasa nak kena improve reliability dulu. Pasal kita punya parts ni secepat breakdown sekarang. Target aku nak target sebagai semua dalam 70%. Lepas tu baru kita start fokus mana yang kita nak improve. Okay, new sponsor. First place kau minta. Not now. Cari up front banyak. Sini. Okay, front wing siap buat. Yeah, front wing baru, right? So, apa kita nak design pada ni? Kita ada banyak lagi duit kan. So, let's try buat engine. Satu engine. Baik ni. Invite to a stock car race. So braking, marketability, right? Okay, tengok lagi parts. Ni dah 60, boleh stop kejap. Kau improve ni. Nak bagi semua keluar daripada 40s dulu. Masuk dalam 60s macam tu. Ni aku rasa ni boleh stop kejap. To improve suspension. Sepuluh hari lagi, sempat lagi. Engine siap. Okay, apa kita nak buat? Gearbox okay kak kot. Tak, sekarang kita tengah improve apa? Engine, suspension, gearbox kita boleh buat. Confirm. Alright, dah start negatif balik. Okay. Belum lagi. Sekejap, notification ni untuk apa? Parts ni aku tahu ada parts tapi tak perlu tunjuk dulu. Aku tahu nanti aku buat lah. Okay, pause sekejap. Kita improve parts. Okay, dah 56. Kena improve engine ni supaya kita boleh guna. Okay. Continue. Diorang upgrade building diorang. Tapi tak apa, kita tak perlu nak fokus building sekarang.
Right. Okay, ni boleh tutup. Apa lagi aku nak improve? This one got 54. Itu 54. Okay, biar macam ni. Kita ada 3. Oh, dah start race. Okay. No sponsor baru eh. Kan ambil 400 setakat untuk 5 race. No, tak balik. So kesa beza dia 50 je kan. So baik kita ambil ni je lah. Okay. 54, 58. Aku rasa buat macam ni. Ni buat macam ni. Oh man. Aku salah improve. Aku patut improve yang bawah. Masa bawah ni 500. Terpaksa downgrade sikit lah. Pasal 41% yang tidak akan breakdown. Continue. Unhappy. Wek, wek. Oh tapi. Tapi dia lagi bagus kan. So aku tak patut bagi dia unhappy. Kau cuma beza ni je, beza rear wing je kan. Tapi part lain aku rasa kau ada empat yang bagus. Okay, aku bagi kau break lagi bagus. Okay, fair. Alright. Cuaca baik. Mendung sikit. Oh, kita punya home country. Alright. Car setup. Try turun. Turun. Kau pakai. Ya, kau boleh pakai soft. Kau pakai ni, ultra soft. Turun, turun. Try macam ni. Okay. Jangan ambil restream dah. Okay, far too high. Aku bring kau dulu. Okay,
aku bring kau juga lah. Pasal aku punya, korang punya set up juga korang sama kan. So mesti korang tak suka high. Turunkan sikit ni. Lepas speed balance naik. Macam ni. Try macam ni. Okay, downforce dia kata tadi far too high. Okay. Try ni, try brake macam ni. Stream dah level 1. Saya dapat level faster slap cun. Sudah boleh masuk. Kau teruskan ni. No, no, bring in, bring in. Kau, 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 kau boleh start buat qualifying je trim. Dapat satu excellent kan, ya. So before this good kat sini, now so good kat situ. This good kat sini, great. Try macam ni. Ini betul eh. Okay. Try macam ni, kau buat qualifying trim. Kau tayar. Kau, kau terus buat racing trim. Okay, ada excellent. Sebelum ni kat mana? Sebelum ni kat situ. Maybe dia nak naik lagi downforce. Sekejap before this, kat sini kat situ. Okay, naik lagi downforce, try. Try macam ni. Kau ya teruskan restream, kau tukar super soft. Okay, gotten worse. Okay. Stream sempat, sempat level 3 kan sempat. Okay, at least dah dapat 2 excellent. So mula-mula kat mana? Kat sini. Dan kat sini. Dan tiba-tiba sini jadi worse. So aku rasa dia nak dekat tengah-tengah sini.
Saya macam ni. Okay, kat sini mana situ? Ni kat sini. Kat sini. Sini ke? So aku rasa dia nak mungkin sini. Okay, so aku tak sure, aku rasa dia nak kat sini ke, ke kat sini. Try naik sikit. No no no, jangan usik dulu, kita usik ni. No no, this is hard man. Okay, ni kat sini. Dia kat sini dia great. Dia kat sini dia good. Try adjust dari sini. Dan ni naik. Dan macam ni. Dia try macam ni. Okay, restream dah siap. Nak masuk balik. Okay, ini sudah dapat grade. Bawah tadi dah pernah dapat grade kan. Okay, so nak grade ke dekat mana, range dia antara situ dan situ. So dia kena turun sikit. Turun kat macam kat sini. Kasi excellent dekat sini kot. Try macam ni. Sempat ke? Sempat ke? Okay. Aku rasa dia at least belajar something. Setting ni Balcazar punya setting ni, tak tahu macam mana. Harap dia dapat triple. Excellent. Oh no, hujan. So ini sia-sia. Dia orang masih belum rapat dengan mekanik ni. Tak kena pakai super soft. Ke intermediate. Memang dia kata ada grip kan, tapi still nanti aku rasa air akan naik. By the time dia pusing nak start buat qualifying dia, kira air dah start naik. Nampak gaya cuma aku je yang buat, yang pakai ni kan.
Jap, jap. Aku je yang pakai wet tire, pakai intermediate tire ke? Set up. Shit. Oh, at least dapat first. Pasal apa? Pasal aku seorang je yang pakai intermediate je tayar. Hujan dah stop dah aku. Susah nak tok timing dia. Ya, hujan akan naik balik nanti. So, intermediate. Teruskan intermediate. Go back to the pit stop. Yeah, kena intermediate. Still intermediate. Tukar fresh tire. Panaskan tayar. Ni kena pakai wet ke? Macam nak pakai wet. No, no, intermediate lagi kot. Sebab dia tak lebat sangat. Dia akan lebat nanti tapi susah nak budget sekarang atau kemudian.
think this is good enough. Okaza nombor 3. So kita dah dapat bonus kita. Stay nombor 11. It's okay. We'll do better on the actual race. Barnaby. Kita panggil dia Walter lah pasal dia white kan. So akak yang dominate last race pun dia still dominate lagi. Actually last race dapat, dia cuma dapat fastest lap je kan, tapi dia tak menang kan. Alright, dapatkan nombor 7. Shouldn't be a problem good. Okay, cuaca. Okay, nampak macam panas je. Okay, restream pakai soft. Aku sudah duduk pakai soft lah. Soft tyre. Fuel tak perlu sampai 25. Bawa 18. Sejak soft tyre tahan berapa lama? 17. Kau 18. Kau nak tanya. Boleh 17 ke? Alright. Right, let's go. Kau relax tu. Cun. So kejar, kejar lagi. Aku nak kau sikit kejar, tapi aku nak kau kurangkan sikit pressure tayar. Diorang pakai super soft, so tayar diorang akan habis lagi cepat. Tapi tayar diorang lagi bagus daripada aku. Cuma dia akan lagi cepat habis.
Stay tuned. Makin dekat. Ah. Jangan bagi dia potong, jangan bagi dia potong. Good boy. Okay, dia akan start masuk pit. Soon. Cool. Biarkan, biarkan. Potong balik, potong balik. Potong balik. No. Okay, potong balik, potong balik, potong balik. No. Potong balik, potong balik. No. Okay, dia masuk pit. No worries, no worries. Dapat balik nombor 3. So nombor 3 masuk, masuk pit. Okay, aku bakal dapat first place. Oh, aku third and fourth now. Okay. Kita terus guna selagi tayar lebih daripada 30%, kita still bawa. So now first and second. Bila aku akan masuk bila tayar dah start dalam 30% je tu. Rasa white masuk dulu kot, tayar dia lagi sikit. Ya, rasa white boleh masuk sekarang. So fuel tak perlu banyak sangat sebenarnya. But it's okay, good. Safe. Okay, white masuk dulu. Bakal saya teruskan. Semua orang dekat ni actually. Kalau aku masuk pit nanti akan banyak banyak jatuh ke belakang. One more lap lepas tu kita masuk pit. Kita attack. Okay, then kita masuk pit. Kita masuk pit, kita tukar ni. Cuaca macam mana? Okay, tak ada. Tak ada perubahan. Simpan dalam 11 kot. Balance. Tak ada apa yang perlu kat repair pit.
So kita aku rasa aku jatuh dalam nombor 4 macam tu lepas aku keluar balik nanti. Oh no. Yap, seperti estimation aku jatuh ke nombor 4. Tengok 4 juga eh. Aku nak repair kereta ke? Repair engine lah, aku rasa repair engine. Kami still okay lagi. Oh, kena potong. Kena mamat nombor 19. That's bad, man. Okay, kau boleh step back balik. Si kalau dapat nombor 4 aku lagi okey kot. Pasal kalau nombor 3 ni aku kena bagi dia bonus. So nombor 4 check actually okey. Ya, okey. Okay. Ya, yang unit kau kena pit. Fuel tak usi. Ya. Ya, balance okey. Berapa jauh aku akan jatuh? Shit, semua dekat-dekat ni. Bodohlah, mistake. Tak apa. Kereta-kereta orang lain tadi aku tak banyak rosak kak. So kita boleh kejar balik. Don't worry, just keep this space. Ataupun kau rehat tu. Bagi Balcazar yang kejar. Okay, Balcazar kau lah yang rehat. Bagi Denny yang kejar. Pasal White punya minyak lagi sikit. Biar dia kejar tu. Alright, kau boleh kejar. Okay, 5-6 masuk pit. Potong. Ya, yeah, cun. Okay, 1, 2, 3 akan masuk pit. Ingat, next pit stop adalah pit stop terakhir eh, pasal kita tinggal 11 lap, dalam 12 lap. So, kalau boleh kita tak nak, kalau boleh kita nak bagi kalau boleh kita nak bagi timing cukup-cukup. Sekejap, aku nak tahu apa yang rosak. Aku rasa kau boleh survive one more lap. Now kita masuk pit. Kau tukar ni. Jadi kau boleh tukar ni. Can I? Tak boleh, tak cukup. Nombor ni kak. 12 lah. So ambil dalam 15. Repair. Fuck it. Buat dia.
Gamble on fast, gamble on fast. Okay. Okay, now kau punya turn untuk push. Kau keluar nanti, kau keluar macam ni. Don't worry about the fuel. Come on, potong dia. Okay, next lap kau kena masuk. Kau kena masuk. Kalau kau tukar ni boleh tak? Kalau kau tak push boleh lah. Aku ada 10 lap. Aku ada 10 lap boleh tahan ke? To repair that. To repair that. Wow, banyaknya nak kena repair. Second man, gamble on fast. YOLO. Tapi ramai orang kereta breakdown. Kau keluar tayar kau, kau jangan push sangat. Tayar kau tak tahan lama. Okay, keluar nombor 8. Actually quite okay. Kau punya fuel should be enough. So boleh macam ni. Okay, maintain this sampai habis race. Bila sampai macam 2-3 lap nanti kita kita attack tayar. Okay, kau rasa kau boleh maintain. Kau, aku nak kau try kejar dapatkan point. So aku nak kau kejar nombor 6. Orang lain tak akan masuk pit lagi ya, kerana macam kecuali Costa. Tapi Costa jauh kat depan, so kalau dia masuk pit pun tak ada effect kat dia. Kau nak kena kejar Daywolf ni untuk dapatkan satu point. Jauh kat depan. Minyak kau kan cukup. Cuma sekarang kita kena jaga-jaga tak. Okay. Oh, seorang retire. Right. So aku rasa kau boleh kurangkan sikit untuk jaga jaga kondisi kereta kau takut rosak. Okay. Don't push too much, takut rosak kereta. Engine dia perisau. Dia dah nak masuk dekat red zone dia.
Aku rasa wide punya okay. Oh shit, dia punya break. Laps remaining. So target dia sekarang memang target 4.5 lah. Kesan nombor 3 tu dah tak boleh kejar, jauh kat depan. Harap tak breakdown. Tak boleh lah, tinggal 3 lap. Jap, dilema. Kalau aku masuk pit, berapa lama? Dia sentak tengok repair ni. Oh, 7 saat actually, okay. Take back that 11 saat. Okay. Apa-apa kita ada insurance. Balcazar nombor 6. Next lap kau try masuk dalam pit. Patut ke masuk? Aku takut breakdown. Boleh kot, boleh kot. Tak boleh, aku takut tak lepas nanti. Oh man, tapi engine lama tu nak repair. Cancel. Kau kena just try roll with it. Kau tak boleh push lebih-lebih, just harap kau stay nombor 5. Kalau breakdown pun jangan terus stop eh. Breakdown terus ke finish line. 5 is good. 5-6. Alright, so dapat 3 point. Slow gila nombor 18 ni, kita terbakar. Berasap. Pretty good. Dan kita dapat full bonus sebab qualifying pun lepas. Okay. Nombor 4, that's good. Okay, continue. Right. So average duit kita akan dapat setiap race banyak macam tu lah kot.
Alright guys, setakat ni dulu episod untuk kali ni. Kita berjumpa lagi dalam episod akan datang. Subscribe ke channel aku untuk tengok lagi banyak video daripada aku. Kalau suka video ni, boleh klik like. Kalau tak suka, button dislike ada di sebelahnya. Dan kalau ada apa-apa yang korang nak sampaikan, bolehlah tinggalkan dalam komen di bawah. Aku jumpa korang dalam episod akan datang nanti. Take care, jumpa lagi.